sebagai Sri Kandiku. Siapa jaga Vita bila kamu tiada? Tak boleh, Tuan Puteri. Patih pergi perang, bukan main kat taman. Baiklah, Beta izinkan demi negara. Cepat pulang ya. Jangan risau, Tuan Puteri. Musuh dengan suara ini pun sudah gerun. Ampun, Tuan Puteri. Nadia, sini. Sini. Ibu dah tengok. Okeylah, Ibu suruh cakap Melayu dekat rumah, kau tetap nak campur England. Kan dah dapat grade 3? Siapa pula telefon? Abah. Hello sayang. Apa macam? Mestilah bagus. Okey, malam ni kita raikan Nadia dekat rumah. Okey, boleh sayang. Okey, jumpa nanti. Okey, bye. Bu, kawan nak panggil tu. Nadia pergi dulu Okey, Ibu pun nak pergi cari aunty Anang kau. Anyway, Ibu nak cakap tahniah. Tapi ingat, kita tak perlu tau nak jadi nombor 1 selalu. Malulah. Okey, dah. Okey, Nadia pergi dulu Okey. Kenapa ni? Dah. Hadi, nanti boleh cuba lagi Hey, ini air mata happy lah. Anak aku yang susah nak fokus ni dapat skor 16. Congratulations. Ana, kau ni sedih nangis, gembira nangis. Kucing sakit pun nangis. Kau ni sensitif sangatlah. Ish, ratu air mata betul lah dia ni. Hei! Kau tu kalau cakap nanti macam nak gaduh je. Dramatik betul kau. Mama, Hadi nak join kawan. Jangan gaduh tak baik. Okey, bye. Nah, syabas nak. Ish, berbaloi betul mantan guru kita ni. Congratulations pada kau juga, Ati. Berbaloi juga kau lepaskan jawatan apa? Sales executive tu. Kan? Nah, temu Eleh, dah tahu bertanya pula. One, two, three. Tada! Ri, buat 2 minggu ni, Papa akan buat sarapan. Yelah, kau translatorkan mana kena masuk pejabat awal, tak macam cikgu. Lepas tu kita rotate. Mama dulu terpaksa berhenti jadi cikgu sebab nak fokus kat korang sampai korang pas PSLE. Sekarang, giliran kita pula support Mama. Haris senang je. Sementara tunggu surat pengesahan untuk diterima jadi peguam, Haris boleh cuci baju, mop rumah. Hadi pun boleh lipat baju sendiri. Bagus. Thanks, Pa. Tapi kan, sandwich ni, I selalu letak 2 lettuce, bukan 1. And the coffee is too sweet. 3-in-1
Baiklah, Nada beranak. Esok saya akan buat lagi baik. Ya? Wah, sayang. Sempat awak masak Mestilah sempat sayang. Jangan takut. Kalau semua buat kerja rumah, confirm okey. Alah, Ibu. Kenapa Ibu dah tak kerja sales executive lagi? Kan boleh melaram, office pun aircon. Ibu nak cari pengalaman barulah. Kerja sebagai delivery rider ni kan, timing dia fleksibel tu Nelly. Kak, ni kan zaman gig economy. Ibu cuma nak ikut peredaran waktu. Dan ibu nak cari kerja open air. Jadi ibu dapat exercise dengan basikal. And also ibu nak jumpa orang baru hari-hari. Oh, awak dah jelak tengok muka kita kan? Sayang, awak kan dah janji nak sokong saya kalau saya kerja semula. Yalah sayang, tapi awak mesti ingat kita ni bukan expert macam awak. Saya dah lama tak pegang vacuum. Ni vacuum mana? Sayang, kalau semua buat kerja rumah masing-masing, kan, garanti plus chop boleh habis. Nah, kalau tak, awak tak payah kerja lah. Tak payah kerja lah. Gaji saya kan cukup. Kalau nak makan lontong, buka lah glove dulu. Ana, this is Jana. Salah satu cikgu muda kita yang pandai cakap di sini. Welcome, Madam Rohana. BP Amin cakap you kenal masa college. So, you kenal arwah isteri Mr. Amin? Arwah? Bila meninggal? Tahun lepas. But anyways, kalau you perlukan apa-apa, tanya I atau Jana, okey? Jangan malu-malu. Hey, Jana! Madam Johanna, with you on board, our science department will certainly be strengthened. Anyway, have you met Mr. Adrian Chua, the head of our science department? Oh, yes. He said he will be retiring this year. Yes, and I will have to start looking for a potential successor. Anyway, bila our HOD was on hospitalization leave, Jana was the one who helped me to look after our science department. You know, Jana, Amya, if Rohana had not resigned to focus on her family, she would probably be a HOD or a principal like me. She was a very good teacher. I agree. James, dia datang pakai basikal mahal sih. Wah. Lagi satu rider baru. Makin hebat persaingan. Sarah? Hai, saya Hayati. Hari ni first day. Sarah. Hai Sarah. Hai. James. Hai James. Tak sabarlah nak start. I target kan. I nak buat dalam 10 orders. 10 Larat ke makcik? Makcik? Kak Yati, Dik. Sekarang ni time waktu sekolah kan? Punting Dia dah tak sekolah. Betul kata Sarah. Akak larat ke kerja ni? Hello. Stamina I kencang, okey? Lagipun I cuma buat kerja ni part time je. Jadi I boleh rehat bila-bila masa. Oh. Suka-suka. Ingat nak tolong suami. Suami I kan lebih suka I duduk dekat rumah. Yalah, husband I dia kerja dekat hotel 5 bintang. Sekejap I dah dapat tau. I punya first order. So, I jalan dulu. Lagak. First day dah macam tu. Irritating. Mat. Mafiz. Ada kenduri ke? Tak adalah. Ni beli barang dapur seminggu je.
Si Yana kan dia dah mula mengajar balik, jadi kita terpaksalah turun padang. Ni Haris Dania, Haris ni bakal peguam tau. Abang Hafiz cakap, dia tak boleh jadi peguam sebab dia tak pandai macam Haris. Ayah memang sukalah awak. Saya nak booking Haris jadi menantu boleh tak? Jarang tahu nampak anak bujang ikut ayah pergi pasar. Okeylah bang, kita gerak dulu sebab malam ni kita ada majlis lah. Okey. Mel. Siap dengan troli Yati mana? Nanti kerja lah. Sekarang kita pula ganti tempat wife kita nak pergi pasar. Tak apalah, lagipun kita tak kerja. Kita tolong je lah. Kau ahli dapur, Pis. Aku kalau pergi pasar, semua ikan sama, Pis. Kau tolong aku lah, Pis. Okey. Aku jadi tour guide pasang kau hari ni. Alright? Haris balik dulu. Papa nak berbual dengan Uncle Jamil sekejap. Okey? Okey, bye. Dah. Oma, abang dah buat rumah lah semalam. Tak bersih. Kat sana berminyak, kat situ masih berdebu. Korang ni buat kerja macam nak lepaskan batuk kat tangga lah. Apa Mama cakap ni? Maknanya buat kerja tak sempurna, faham? Mama tak jadi keluarlah dengan Aunty Yati. Nak kena gosok balik baju yang korang gosok tu. Berkedut. Mama, chill lah Ma. Hari ni abang gosok baju tadi. Okey je. Mama tu cerewet sangat. Cerewet? Mama ni dari kecil dah diajar buat kerja dengan teliti. Faham? Oh, dulu Adi tak cakap pun Mama cerewet sebab semua Mama buat kan? Baiklah Ma. Hadi nak keluar sekejap Nak pergi mana? Dengan siapa? Hadi nak main bola. Nak masuk football team kena banyak berlatih. Lepas tu kita pergi game sakit sekejap. Nak main bola boleh. Tapi pelajaran priority ikutlah skedul yang Mama dah buat early this year. Okey. Bye Ma. Cepat balik. Okey. Habis semua basah. Bila nak kerja tak habis. Satu-satu dah. Ibu, Nelly ada projek sosiologi dengan Cathy. Sorry. You ni je pasal. Pergilah. Nadia. Kau tak ada date dengan kawan-kawan hari ni? Tak adalah. Malas nak keluar. Bagus. Nampak tak pinggan-pinggan yang berminyak tu kan? Cuci lagi Agaknya ibu juga nak kena buat. Suruh buat, semua tak boleh. Kenapa, Bu? Kan kita dah buat apa Ibu suruh. Ya, korang buatnya sikit aja. Alasannya banyak korang bagi. Abang kau tu. Asyik cakap lupa. Semua dia lupa. I nak kena tahu bab-bab ni dengan cepat tau. Sebab maklumlah ada hati nak jadi HOD sebelum masuk setengah abad. Hai. I ternampak ni kat kedai tadi. Teringat pula yang you ni hantu epok sayur kat uni dulu. Masih ke? Masih. Terima kasih berapa ni? Ada Rohana juga. Miss Jana ni? Tinggal ni je lah. Lain kali Tak apa, nanti kita share. Okey, Ana. Janet nak you kendalikan science fair untuk tahun ni. Oh ya? You tahu tak? Principal kita ni suka menguji guru baru. Dia nak tahu yang you boleh menguruskan projek dan juga ada ciri-ciri seorang pemimpin. Kak Nah, nanti I tolong, okey? Kecil tapak tangan. Nirulah I tadakan. I teruja betul. You jangan takut. I janji science fair tu akan meletup. Okey, best.
Makan pempek lah. Pempek lah. Aku tak tahu pula. Nelly, itu ibu you kan? Sejak bila dah jadi delivery rider? Taklah, salah orang lah, babe. Takkanlah ibu aku nak jadi delivery rider. Dah, jomlah kita pergi minum tempat lain. Hello Ana. Hello T. Aku dapat projek besar. Bagus tu. Kau nak kena tunjukkan anak muda ni kita masih punya taring tau. Okeylah Ana. Aku pergi dulu ya. Aku ada order ni. Okay, bye. Ibu, kalau ibu pergi kedai tu boleh belikan coklat donat tak? Okey. Ibu, Nadia pergi dulu You ni pandailah. Semua soalan krisis iklim, you seorang yang jawab dengan betul tadi. I memang suka topik ni. Jadi banyak bacalah. Kalau you nak, I boleh share. Rina, ni barang cikgu kan? Ya, cikgu. I nak tolong cikgu jap Oh, tak apalah. Saya pun nak pergi kantin. Okey. Dah penat bekerja satu hari, dapat manjakan kaki. Bestnya. Sebaik Nana manager dia. Dapat diskaun besar. Mestilah diskaun. You kan member setia Modern Network I sejak I mulakan group chat ni. Group chat tu lah yang banyak kasi kita tips dengan moral support waktu kita nak prepare untuk anak-anak kita PSLE kan? Betul tak? Betul. Sebab tu kita berdua ni kan masih setia dengan Modern Network. Walaupun kita berdua ni dah balik bekerja. Cakap pasal ni, I ingat nak buat perjumpaan untuk members kita. Dah 3 tahun tak jumpa. Confirm plus job kita berdua akan datang. Tapi you nak kena buat hiburan. Kalau setakat makan-makan, nak dengar mak-mak pidato, boring. Tak ada bajet lah untuk live band. Ini part, you jangan risau. I dengan Ana, dulu kan kita -1 karaoke queen sebelum kita kahwin. Kan Ana? Bagus idea tu. Kau dah kenapa? Kita bukan teenagers lagi lah. Tak naklah aku nanti keluar suara katak. Madam Rohana, awak tak perlu nak sempurna dalam semua bidang Thank you. Kenapa Nadia dah tak keluar dengan members lagi? Tak rapatlah, Kak. Diorang semua ada kawan baru kat sekolah menengah diorang. Nadia ni belum jumpa lagi kawan satu geng. Alah, tak apalah. Nanti confirm Nadia jumpa kawan punya. Nadia kan dulu popular kid dekat sekolah rendah kan? Tak kelakar lah, Kak. Kat sekolah Nadia ni ada budak lebih popular. Sebab suka tunjuk pandai. Lagak baik depan cikgu. Fake betul lah. Alah, Kak dah biasa dah jumpa orang macam ni. Cantik juga kasut ni. Kan? Tengok. Terima kasih. Tapi tak perlu. Siapa? Ami. Dia nak belikan aku epok-epok hari Senin. Payahlah. Untung kau dapat kawan kerja baik. Tak macam aku. Tak ada orang berkenan kat aku. Orang friendly macam kau ni pun tak ada orang berkenan. Yelah, salah aku juga. Sebab aku pergi cakap dengan siapa ni, James dengan Sarah. Aku kerja ni main-main je. Tapi padahal kan, ini mata pencarian diorang tau. Mesti diorang ingat aku ni sombong. Tak ada ginilah. Kau buat baik dengan diorang. Kau belanja diorang makan. Kau nak aku sogok diorang dengan makanan jadi kawan aku? Ini bukan sogok lah. Ini apa orang kata,
tawan hati melalui perut. Gitu. Oh, macam siapa ni? Si Amir tu tawan kau dengan air epok. Kan? Aku pun rasa macam tu. Dia kan duda. Dah lah lambat. Salah pula. I order sup buntut sambal tumis telur. Ini sup ayam sambal tumis udang. Kan salah saya. Pihak restoran yang uruskanlah. Mana tahu angkat salah beg. Tak cek nombor order I betul-betul. Saya ada delivery lain. Kalau nak komplain, pergi komplain dengan pihak restoran. Apa punya rider? Kau tak boleh buat kerja betul-betul. Carilah kerja lain. Cik Puan. Jangan senang sangat cakap ikut mulut. Siapa makan lada? Terasalah pedasnya. Kerana mulut, badan binasa. Kalau lapar sangat, jagalah adab sikit. Dah salah, tak nak kalah. Nanti I kasih you rating 1. Padan muka. Hello. Hi. I ada belikan makan dengan air sikit. Tadi, I ada nampak bisnes baru tau. So, I tengok bisnesnya macam lembab sikit. Itulah I belikan untuk you all. Sekejap Wah, I think dia nak buat baik dengan kita lah. Tapi best saya dapat minuman free. Dia mesti berasa salah sebab lagak hari tu. Tak apa. Dia baik, kita baiklah. Betul. Bulan ni kan, I punya customer rating tak naik-naik. Dia mesti 2 atau 3 je. Tadi, I gaduh lagi tau dengan customer itu tak? Ish, geram betul lah. Kakak, duduk. Ya, sorry. Silakan. Tapi kan, dulu bila I kerja sebagai sales executive, semua very professional. Tak ada pun yang memalukan. Sekarang dunia social media lah, Kak. Sikit-sikit pun orang nak viral. Jadi, riders macam kita kena jaga diri lah. Tapi okeylah, I like this job, Senang buat duit. Tapi Sarah, kan baik Sarah sambung balik belajar. Betul kata Kak Yati. I tak kisah anak-anak I nak masuk poli ke, college ke, asal dapat kelulusan. Wah, bagus tu James. You tunggu sekejap Now I want you to copy all this. Sam, come here. Are you done walking around? Children, if you are done copying, you may go home. You stay here. Cikgu, boleh balik kan? Selagi tak habis kerja, Sam tak boleh balik. Saya dah call Ibu Sam. Tapi Sam ada panggilan ketiga. Ibu Sam dah cancel. Lepas cikgu cakap yang Sam belum habis kerja. Cikgu, Sam habiskan kerja kat rumah boleh? Tak boleh. Kalau belum habis kerja, tak boleh balik macam kawan-kawan lain. Kalau tak nak kena detention, jadi budak yang baik. Tengok ni. Ini cikgu nak bagi pada budak yang paling baik sekali dalam kelas tiap-tiap minggu. Dan cikgu harap Sam akan dapat ni tak lama lagi. Faham? Now go back to your seat and finish your work. Wah, kalau nama sudah ibu, sifat keibuan terpancar walau di mana-mana. Sejak bila ni berpuitis? Tak adalah, sikit-sikit je. Ni nak tanya sikit. Lusa ada ceramah tentang impak kecerdasan atas buatan pendidikan. Free tak?
Kalau you free, lepas kerja, kita boleh pergi sama-sama. Lusa Lusa tak boleh lah. Ada date dengan Hafiz. Oh, okay. Oh, no worries. Next time then. Sam, are you done? Yes, teacher. Okay, you may go home. Jangan gue. Baju dah cuci ke belum? Tadi Abah dah masukkan dalam mesin. Nanti dia dah bunyi, Abah jemur lah. Apa bising duduk sini lah. Bising. Sejak bila Nadia dengan Abah suka cerita yang sama ni? Kak, tengoklah. Kau pun Kak suka. Assalamualaikum. Salam. Hai, baru message Bibi Love. Dah balik. Amboi. Senang hati betul sayang Ha? Baju? Apa hal? Ni, tak nampak pun cemburan kat luar. Awak ni tak trust saya ke? Saya tadi dah cuci lah. Nanti dah habis cerita ni, saya gantunglah. Apalah, bising-bising. Jangan bising, tak baik. Dia dulu jual goreng pisang. Jual goreng. Abang! Mari sini, Abang! Sal, kenapa? Kan I dah cakap kalau ada selimut macam gini, selimut ni buat 2 kali pusingan. Faham tak sayang? Sorry lah sayang. Sayang, kita ambil. Adik? Belum pukul 8 dah ngantuk. Tidur lepas ni. Homework belum habis, Pak. Belum habis sebab sibuk main bola tadi. Pembelot. Adi, kalau banyak main bola, kurangkan main games. Agaknya Mama nak kena buat jadual baru untuk Adi tak? Haris, letak tepi telefon tu waktu makan. Mama tengok nasi tu tak bergerak aje. Tak selera. Perut tak sedap sikit je, Ma. Yelah, Papa tahu. Masakan Papa kan tak sesedap masakan Mama. Apa? Cakap pasal masakan kan? Kali bila Papa masak kurangkan garam boleh? Lebihkan sayur. Tak usah sangat. Salad sudahlah. Baik, teacher. Malam-malam macam ni pun si Yati masih nak message you. Bukan Yati lah. Ami. Dia suruh I message dia kalau I ada problem dengan science fair tu. Lepas tu dia tanya I, besok nak I pergi sayur ke tak. Punyalah baik vice principal awak. Tengok gambar sikit. Ni vice principal Amir. Sigak. Hey, you jealous ke? You lupa ke our marriage has gone through a lot bila kita ada Haris. Tapi kita steady je. You tak percayakan I You, I percaya. VP Amir? Nope. Budak-budak macam mana? Diorang okey tak I balik mengajar? Yelah, selalu diorang balik sekolah kan I ada kat rumah, semua dah siap. Dia orang okey je. Si Haris tu. Dia cuma tunggu masa untuk disahkan jadi peguam. Si Adi pula, dia suka dengan sekolah dia. So, Madam Ruana, you don't have to worry. Okay? Cuma satu je yang I nak request. Apa? Kita tak bolehlah buat kerja rumah sebaik
you, Madam Ruana. Jadi, lebih kurang halal je. Asalkan rumah tak tukar terbalik lah. No. Bab kebersihan, no compromise. Yes, please. No. Tak nak. No. Okay. No. Okey, I dah siap. Jomlah kita pergi museum. I dengarkan pameran sejarah tu menarik tau. Kita tunggu Ina lah. Dia minat. Jadi, kita ajak dia sekali waktu kita buat homework sama-sama semalam. Ina tu baik tau. Pandai tapi tak lokek. Suka tolong yang kita lemah ni buat math homework. Alamak. Lupalah. Mak I suruh ambil jahitan baju kat rumah aunty I. Dia nak fly ke Australia malam ni. Okey, I pergi dulu Okay, bye. Sekejap Alamak, kenapa ni James? Aduh, apa yang jadi ni James? Langgar kucing. Cak lorong tadi. Luka teruk macam gini, you're supposed to go to the doctor lah. Tak apa. Nanti tak ada job. I boleh tahan lah. Memang stubborn tak nak dengar. Kak Yati! Mari Kak Yati bersihkan you punya luka. Apa ni? Okey, jangan nangis. Sabar. Kena tahan Kena tahan sikit Wow. Instant relief. Kak Yati macam tahu James nak kena accident. Oh, itulah you bawa first aid bag Sejak jadi mak budak ni kan, Kak Yati akan bawa first aid box bila keluar rumah. Terima kasih Kak Yati. Nasib baik tak jumpa doktor. Boleh jimat duit. Hari ni akak tolong James. Mana tahu esok-esok lusa James pula tolong akak. Makcik rasa orang hargai tak kerja makcik ni? Biasalah, ada hormat. Ada pandai kita, tak ada mata. Cik lupa, anak berdua ni dari mana? Kami mahasiswa sosiologi tengah buat kajian tentang golongan berpendapatan rendah. Ini anak cik. Diorang tengah interview mak. Hello, you wartawan? Taklah, kita pelajar sosiologi. Adik saya pun sekolah sama. Nama dia Nadia. Dia Set 1 sekarang. Nadia, kita sama kelas. Oh, okey. Mak, Nina dah lambat lah. Mak makan pisang panas. Mak makan sikit sangat tadi. Yalah. Bye. Terima kasih. Baik betul budak tu ni, Lih. Tak malu dengan kerja mak dia. Cium tangan mak dia sebelum pergi. I kagum betul. Janet, sorry, I was late for the staff meeting because I thought it was at 5 and not 2. And the copy got jammed. I had trouble printing the science test I had set. You would not have such a problem if you had printed out everything yesterday. The Rohana I knew was always organized and never late for a meeting. I hope this won't happen again. You know, I have high expectations of you. Hai Kak Nah. Kak Nah okey? Jana, you yang bilang dengan I, meeting tu pukul 5 kan? Mana ada. Kan I cakap pukul 2. Kak Ana yang salah dengar. So, Kak Na yang salah kan? Jangan tuning jari Kak Na. Dosa. Apa ni? Ada tea party ke? Tak ajak? Ingat Nelly masih ada kelas.
Patutlah hari ni ibu tergerak hati tau nak ambil half day. Rupanya kita boleh ada girls chat. Tadi Nelly ada jumpa kawan Nadia. Siapa nama dia? Rina. Rina? Please lah, kawan. Kenapa ni? Rina ni, dia perasan teacher spare. Suka angkat-angkat cikgu. Show off betul. Habis, semua soalan dia nak jawab. Tak habis-habis lah. Jawapan dia tu betul ke tidak? Memanglah tak salah. Oh, rupanya anak ibu ni jealous sebab bukan lagi star pupil macam dulu kan dekat sekolah rendah. And Nelly rasa si Rina ni baik orangnya. Nelly. Nadia, cuba Nadia fikir positif sikit. Ambil geram Nadia ni kan, jadikan satu motivasi untuk tingkatkan diri Nadia. Nadia pun satu juga. Tak baik tau cepat sangat buruk sangka dengan Serina tu. Korang dua ni actually boleh je saling bantu-membantu untuk maju sama-sama ke depan. Boleh? Okey? Alah Haiti, aku ingatkan si budak Jana tu baik tau. Tapi sekarang dah lain sikit. Aku tahu yang dia tu rasa dia tu HOD material. Dan dia tahu yang aku ni minat nak jadi HOD. Aku rasa dia sengaja tahu kasih time meeting tu salah. Ni kes musuh dalam selimut. Berat nak. Tapi kalaulah firasat kau betul tentang si Jana ni kan, mungkin cita-cita dia tu tinggi menggunung. Macam kita muda-muda dulu. Ada orang kalau nak berjaya kan, diorang akan gunakan macam-macam taktik. Waktu dulu kita single pun sama kan, semangat kita nak bersaing tu, boleh tahan. Aduh Ti, aku ni dah lah pening kepala. Kau nak lecture aku pula. Apa maksud kau ni? Kau tak ingat ke? Aku kan pernah cerita dengan kau dulu waktu aku kerja sebagai sales exec. Aku pernah tau potong jalan member ni dulu sebabkan nak kontrak yang sama. Aku offer klien tu punya kontrak lebih murah tau. Aku ingat cerita kau tu. Aku kan dulu pun sama tau. Sanggup hantar email sampai lewat-lewat malam pada principal just because aku nak tunjuk dengan dia yang aku ni rajin. Lepas tu kalau ada meeting, aku datang siang-siang sebab nak duduk sebelah principal. Punyalah over budak Rohana ni. Kan? Tapi kalau fikirkan balik, tak salah. Because it's work. Kalau imbaskan balik sekarang, aduh malu satu kampung. Betul kau cakap tu. Baik aku jangan buruk sangka dengan budak Jana ni. Tak apa. Aku akan tunjuk dengan dia cara bersaing yang sihat. Bagus tu. Tapi kau janganlah percaya sangat dengan si Jana tu. Aku nak pergi toilet lah. Aku tunggu jap Kau tengok si Hadi tu. Waktu recess pun dia nak tidur. Patutlah ujian dia semua fail. Ujian pertama pun dia dapat F. Lebih baik if you can speak to his mother. Betul. Kalau tak, melarat nanti. Precisely. Okay, I head back to class. See you later. Terima kasih Mr. Yusof sebab kontak saya. Terima kasih Puan Hana sudi bertemu dengan saya. Macam inilah. Hadi budak baik. Tapi prestasi dia dah turun. Homework buat asal boleh. Exam math dengan sains dah fail. Tapi bila saya tanya dia cakap semua okey.
Maaf ya, Hadi menyusahkan Mr. Yusof. Nanti saya akan nasihatkan dia. Terima kasih lagi sekali sebab prihatin dengan dia. Terima kasih Puan Ana. Hey, Janet. Congratulations, Rohana, Jana, for an educational yet entertaining science fair. And this, it's fantastic. We've never had such a model at our fair before. Epic, right? I knew that this human body model is going to be a hit with the kids when I saw it at my first laboratory. Apa kata kita pakai poster infografik science fair tahun lepas? Kita tukar design aja. Kan senang. Kak Ana tak payah nak pening kepala. Sebab kita banyak kerja lain kan? Tak maulah. I nak pembaruan untuk science fair tahun ni. I nak ada satu penarik daya yang kuat. Macam model anatomi manusia. I tahu Kak... Brilliant idea. Okay, tak apa. Biar I yang cari, okay? Sebab I ramai kawan dalam bidang ni. Kak Ana serahkan pada I. Lagipun Kak Ana banyak poster baru kan nak kena buat. Thank you. It's a brilliant idea, Jana. I'm glad you're able to make a positive contribution as a team member under Rohana's excellent leadership. I like it when our teachers work well together as a team. Right, Rohana? Yes! Teamwork is very important. Everyone gets to share the glory. Right, Jana? Keep up the good work. Best lah hari ni. Dapat pergi arcade, makan aiskrim dengan Mama. Walaupun Mama ada banyak anak kat sekolah sekarang, Hadi, Mama paling sayang tau. Mama sayang Hadi tak? Kalau Hadi tak sepandai abang. Hadi, kalau Hadi tak pas PSLE pun, Mama tetap sayang Hadi. Kenapa Hadi rasa tak pandai? Tak. Sorry, Mama. Sebenarnya, Hadi fail ujian math dengan sains. Tipulah kalau Mama cakap Mama tak kecewa. Tapi tak apa, kita masih ada time untuk improve. Macam mana Hadi boleh fail? Banyak sangat subjek lah, Ma. 8 tau. Habis ni nak main tak? Tak nak lah, Ma. Kita boleh jalan je. Token ni? Kita simpan je. Okey dah, mari. Hadi, tadi Hadi cakap banyak subjek kan? Banyak subjek ke? Banyak main bola, banyak main video games. Kita kan dah set timetable. Hadi kan dah masuk football team sekolah. Jadi Hadi mesti train selalu. Hadi main video games pun untuk hilangkan stres. Agaknya Mama ni dah tersalah langkah tau. Mama tak sepatutnya balik mengajar kan? Sebab Mama rasa Hadi ni perlukan bimbingan Mama sampai Hadi Set 4, kan? Mama jangan resign lah. Hadi tahu Hadi kena bakal. Hadi malu tau. Bila Hadi seorang je yang fail. Okey. Kalau macam tu, kita buat timetable baru. Hari yang ada bola dan banyak homework, tak boleh main video games. Tapi hari yang tak ada homework, mainlah video game sepuas-puasnya. Kita try. Boleh? Boleh? Dah, kan?
Dah malam-malam buta pun masih duduk depan laptop. Haris tak boleh tidur stres. Tak adalah, Ma. Mana ada stres? Haris kan nak jadi peguam. Mesti stres kan? Nak kena debate dekat mahkamah, kan? Masih lama lagi lah, Ma. Belum confirm pun jadi peguam bertauliah. InsyaAllah. Semoga dipermudahkan. Haris kan anak yang bijak, baik, sejak kecil lagi. Haris, kebanggaan family kita. Dah, cepat kita tidur. Aku happy tau. Sebab si James dengan si Sarah kan, diorang dah suka kat aku. Alah, ini semua kes apa tu tak kenal maka tak cinta lah. Betul? Tapi Kanti, kau jangan asyik nak belanja kawan kerja kau je. Bila kau nak sponsor kawan sehidup semati kau ni? Duit sponsor belum cukup lah, Puan. Kau tahu tak, bulan ni je aku belum hit target. Aku 3 bintang. James 5 bintang. Banyak job dia. Aku je tak ada job. It's okay. Pelan-pelan. Actually aku tengah geram tahun sekarang. Aku geram dengan Jana tu. Ni, si lembu ni punya susu, si sapi tu yang dapat nama dengan Janet. Dah, mari. Kau duduk sini. Kau duduk. Cuba kau cakap, apa si sapi tu dah buat? Dia act lah macam model anatomi tu, idea dia. Tak malu nampak aku. Habis, kau nak diam? Kau nak si sapi tu dapat nama? Kenapa kau tak kasih tahu dengan si Janet? Kau kan tahu aku tak suka malukan orang, jadi aku diam je lah. Diam? Jadi selama ni, firasat kau dengan si Jana lain sikit tu, tepatlah. Aku geram. Kau cuba cerita dengan aku. Apa kau nak aku buat? Cakap. Apa kau nak aku buat? Cakap! Dah. Dah. Duduk. Kita kan pernah jalan tadi, duduk. Geram tak aku? Entahlah. Aku pun tengah fikir ni. Aku kan pencinta keamanan, tak suka konfrontasi. Yelah, kalau kau tak nak perang pun, kau kena cari jalan. Macam mana kau nak cairkan si Jana ni? Nah, kau dengan aku ni dah lama tau makan garam. Daripada si siapa tu? Sapi, Jana. Actually kan, aku pun tengah cari idea. Macam mana aku nak ajar family aku yang pemalas ni. Geram aku dengan diorang. Kau jangan takut. Itu aku boleh tolong. Bukan nak cakap besar lah kan. Aku kan mahir buat plan untuk problem macam ni. Terbaik kawanku. 7 pelajar lulusan undang-undang disahkan menipu waktu ujian. Permohonan mereka untuk jadi peguam ditolak. Kau kenal diorang, Riz? Tak kenal, Pak. Tapi ramai pelajar ambil exam tu, Pak. Mama benci tahu orang menipu. Sekali buat, susah nak percaya. Betul tu, Ma. Budak yang berani menipu ni macam tak cukup didikan ibu bapa gitu. Diorang ni tak tahu ke? Sepandai-pandai tupai melompat, akhirnya jatuh ke tanah juga. Tupai tu apa, Ma? Squirrel. Kesian mak bapak diorang. Duit beribu habis nak tengok anak diorang jadi peguam. Akhirnya, Nadia, Nelly, you nak tengok apa lagi? Kasih tahu ibu lah. Nanti ibu belikan. Kita jalan-jalan dululah, Bu. Kak, apa? Ibu tak kerja office pun boleh belanja kita macam ni, Nadia, Nelly, masuk sekejap. Cantik kan basikal ni?
Ibu tengah kumpul duit tau nak beli basikal baru. Tunggu gaji. Cantik kan? Cantik. Kena dengan ibu. Okeylah, mari kita jalan-jalan dulu. Thank you, teacher. Saya suka hadiah ni. You're welcome. Teacher bagi Sam hadiah ni sebab Sam dah banyak berubah. Dah tak jalan-jalan lagi waktu teacher adakan remedial class dan dah buat kerja dengan betul. Teacher suka dengan Sam yang sekarang ni. Congratulations. Go back to your seat. Class, please give a round of applause to your friend for being the best student this week. Congrats. Hana. Continue your work. You ada dengar tak? Dengar apa? Yang orang cakap kita berdua ni teman tapi mesra. Sebab I suka belikan you makanan. Siapa yang bawa mulut ni? Jana, cleaner yang rapat dengan I tu dengar dia cakap dengan cikgu lain. Jana. Dia ni tak habis lah. Itulah, I pun terkejut. Setahu I, Jana ialah seorang yang tak suka jaga urusan peribadi orang lain. She's very focused on her work. Jana, bilalah kau jadi cikgu bawang? Maybe masa I start kerja sini tak? Why don't you let me handle this? Baiklah. Terima kasih ya. Tapi cuba selesaikan benda ni cepat-cepat sebelum menjadi rumit. Haris! Haris! Ni apa ni, Haris? Nama Haris bin Hafiz terpampang kat berita ni. Rupanya kau antara peguam pelatih yang tipu waktu ujian. Sekarang kau ditolak jadi peguam. Bukan Haris je. Ramai kawan yang lain pun tipu kat exam tu. Alah, tak matilah kalau tak jadi peguam. Betul Haris. Mama tak kisah kalau Haris tak jadi peguam pun. Tapi Mama tak sangka kenapa Haris buat benda macam ni. Haris kan pandai. Kenapa mesti nak tipu? Mama tahu tak? Tekanannya Haris rasa selama ni. Nak kena jadi anak Mama yang sempurna. Kau jangan salahkan orang lain, Haris. Kau tu bukan budak lagi. Papa ingat Haris tak tahu? Papa mati-mati nak Haris jadi peguam untuk kepuasan Papa sendiri. Dah Haris, sudah. Jangan gaduh. Tak selesaikan masalah. Kesian Hadi kalau dia balik itu kita macam ni. Mama pun satu. Mama pun nak Haris jadi peguam untuk buktikan yang pengorbanan Mama semua tak sia-sia. Semua ada kepentingan. Cukup aja. Pak. Haris, kau jangan biar dengan Mama kau, Haris. Kalau kau ingat kita semua salah, yang kau hanya mangsa keadaan, kau keluar. Kau keluar dari rumah ni! Pak! Haris! Haris! Papa! Haris! Pak! Haris! Haris! Pak! Haris! Papa, please! Haris! Haris, jangan pergi, Haris!
Nah, kau tahu tak Haris gimana? Aku belum teks dia lah. Aku masih proses benda ni semua. Kenapa Haris buat aku macam ni? Nah, kau kena sabar. Kontrol emosional kau. Ketepikan perasaan kau. Sekarang yang tengah jalani ujian hebat, si Haris. Bukan kau ataupun si Hafiz. Ujian hebat. Masa depan Haris. Tapi aku pentingkan diri aku sendiri. Ibu macam mana aku ni? Haris sekarang ni perlukan sokongan family dia. Okey. Sabar. Ana, sabar. Kita ni ibu pun manusia biasa. Kau kena faham tu. Kasih sayang kita sebagai ibu tak ada batasannya. Okey? Kena faham tu. Dah. Duduk. Dah. Sabar. Okey? Okey. Aku teks Haris sekarang Teks. Dah. Lega rasanya. Nak lari rumah ke? Besar beg. Buku. Kawan Hadi nak pinjam buku. Oh, buku. Asal jangan komik yang merepek tu sudahlah Mama tak suka. Okeylah, Mak. Nanti apa tu? Nanti hujan makin lebat nanti, Kan? Okeylah, Mak. Laptop. Abang tumpang sini. Parents kawan abang okey? Kawan abang solo lah. Oh, I see. Bila nak balik, bang? Boring lah abang tak ada. Entahlah, Di. It's complicated. Baliklah, abang. Mama asyik tanya tau. Kalau abang ada kontak Hadi ke tak? Papa ada tanya? Tak. Okeylah, Di. Bye. Thank you. Haris, anak yang baik kan, Pa? Senang nak didik dia. Ya. Dia banyak ikut perangai you. Tak macam si Adi tu. Nakal sangat. Ikut perangai I waktu muda ni. You memang nakal. Betul lebih nakal. Sampai kita almost bercerai. Nah. Beri saya peluang kedua. Saya dah putus hubungan dengan budak office tu. Nah. Hafiz, tenang. Ti, tolong aku, Ti. Kau cuba pujuk dia. Jangan bawa dia pergi. Hafiz, kasih Ana duduk dengan aku untuk sementara waktu dulu. Emosi dia tengah terganggu. Kau jangan bimbang. Aku takkan kasih kawan baik aku sampai cerai berai. Okey?
Sejak waktu tu, you dah banyak berubah. You dah mula jadi imam keluarga kita. I tahu apa you nak cakap. I pun ada terfikir. I ada buat salah. I paksa Haris ambil bidang yang dia kurang minat. Tapi apa? Ego? I tak boleh terima. Kenapa anak kebanggaan kita tu buat benda ni semua? Kenapa nak? Dahlah. You kasih I masa sedikit lagi. Okey? Ti, kau tahu Ti, yang si anak tak reply message. Si bapa tak boleh bawa bincang. Oh, maaf. Apa ni kau nak? Kau marah dengan siapa? Sakit. Mbak, yang pelan-pelan, jangan keras-keras. Kau tak ada plan ke nak satukan si bapa dengan si anak? Aku ada plan. Tapi aku rasa nak kasih si Hafiz tu sikit masa lah sebelum aku buka mulut. Tapi kan, cakap pasal plan, aku dah ada plan macam mana nak buat family kau buat kerja rumah. Betul-betul. Ana, kau tengah kusuk-kusuk fikiran pun kau masih boleh plan kau untuk aku. Cepat-cepatlah kasih tahu aku. Kau ni buat aku suspend je lah. Apa kau nak buat? Apa kata kita buat skit pendek pasal apa yang berlaku pada 9 Ogos 1965? Tapi skit ni dah selalu buat lah. I suka idea Rina buat video. Tanya pelajar lain tentang impian Singapura mereka. Pakai handphone rakam video lah. Senang. Kita minta cikgu gunakan projektor kat kelas masa presentation. Tak banyak kerja pun. Tapi menarik. You ni kreatif betul, Rina. By the way, Rina, you free tak? Boleh tolong kita explain tentang math topik baru tadi? I dengan Azhar masih tak faham. No problem. My treat. Dia banyak tolong I waktu science fair. Alah, tak payah balas-balas. I memang suka buat science fair. Jana, you kan banyak mengingatkan I waktu I muda-muda dulu tau. What is your career target? I nak jadi science HOD sebelum 30. Lepas tu I nak ambil masters part time. And jadi principal sebelum 40. Orang cakap, dalam kita mengejar impian kita tu, matlamat menghalalkan cara. You setuju? Tengok situasi. Ada gunanya. Oh, jadi you rasa tak salahlah kalau idea orang buat macam idea you sendiri dan lepas tu sebarkan gosip. Just because you nak jatuhkan saingan you. Kak nak cakap pasal siapa ni? You. You rasa apa reaction Janet kalau dia tahu anatomi manusia tu idea I? Okey, itu memang idea Kak Na. Tapi I yang susah-susah cari kan? Lagipun, Kak Na ada bukti ke yang I sebarkan gosip? Bukti? I tak nak bertikam lidah dengan you tau, Jana. I memang tak ada bukti yang kukuh. Tapi I rasa macam ada guru yang nak sabuk I. Dan kita berdua yang nak jadi sains HOD kan? It's okay kalau you tak nak mengaku. Benda belum larat pun.
I cuma nak cakap dengan you yang kita ni boleh berjaya tanpa menjatuhkan orang lain. Orang kalau lurus benduk, Kak Na, senang kena pijak kan? Pijak? You pernah kena pijak ke? You kan guru muda top. Amir dengan Janet selalu puji you. Tapi diorang lebih kenal Kak Na lagi lama kan? Mesti lagi selesa nak kerja dengan Kak Na bila cari HOD baru nanti. Jangan pandang serong pada pengetua kita, Jana. Kalau diorang pilih HOD yang tak layak atas dasar persahabatan, itu cari naas namanya. Cakap senang, Kak Na. Okey, I stop kat sini. I akan tunjukkan you cara bersaing dengan sihat. Dunia ni luas untuk kita berdua, Jana. And you know what? Even if I ada bukti yang kukuh, I takkan gunakannya untuk menjatuhkan kerja orang lain. Sebab I percaya yang rezeki kita semua dah pun ditetapkan. Ibu, Nelly nak minta maaf. Tak maaf. Nelly tipu waktu ujian ke? Atau Nelly dah Aduh, ibu ni drama queen sangatlah. Relax. Tak. Okey? Okey? Apa dia? Tak, Nelly nak minta maaf sebab pandang rendah dekat ibu kerja delivery rider. Itu hari Nelly nampak ibu. Lepas tu pura-pura tak nampak ibu kan? Nelly, mata ibu ni kan masih tajam lagi. Tapi sekarang dah tak malu. Kenapa pula? Sebab Rina, kawan Nadia tu, dia langsung tak malu ibu dia jadi estate cleaner. Nelly yang malu. Ambil kos sosiologi. Lepas tu, bila dapat kerja, mengira. Pilih bulu. Nelly, ibu tahu Nelly akan sedar juga sendiri. Ibu diamkan diri je. Ibu tak nak cakap apa-apa. Sebab Nelly ni hati baik. Pandai nak bezakan mana yang baik dengan yang buruk. Okey. Tapi kan, Nelly rasa Rina tu baik tau budak dia. Cuma kita tak boleh puji dia dekat depan Nadia. Kecoh nanti. Nadia? Bang, kopi 2. Bat. Kau buat apa kat sini? Aku ingat kau masih cuti kat Korea. Taklah, semalam kita dah balik. Abang sihat? Saya baca online yang pasal kes Haris tu. Kesian abang. Hasrat nak tengok Haris jadi lawyer tak kesampaian. Abang Hafiz, kita jalan dulu ya. Kita dah lambat ni. Terima kasih. Kau kenapa tak tanya aku pasal Haris dari tadi? Nanti cakap. Kalau
Kau tak cakap aku jangan start dululah. Lainlah kalau kau start dulu. Dah lah. Kau jangan ambil hati sangatlah. Kita berbual pasal benda lain lah. Kau nak makan apa? Mil, aku tanya kau, okey? Kalau kau jadi aku, macam mana agaknya kau rasa kalau anak kebanggaan kau memalukan keluarga? Aku pun sama dengan kau lah, Hafiz. Aku pun bapa juga. Mestilah aku marah lah, sedih lah, disappointed lah. Tapi satu benda aku tak akan buat lah, Hafiz. Apa ni? Aku tak halau anak aku lah. Waalaikumsalam. Astaghfirullahalazim. Sayang, apa jadi ni? Sayang, I tak larat nak cerita. I wakilkan Ana je lah cerita. Aduh. Aku dengan Yati pergi high tea. Tiba-tiba dia tergelincir dalam toilet. Mula-mula okey. Tapi tadi bila ibu cakap buku lali dia bisa, Hati bawa dia pergi A&E. Habis doktor cakap buku lali dia retak. Tu yang kena pakai brace tu. Habis asal nanti tak kontak kita? Tengok ni dah teruk dah. Ibu tak nak rosakkan rencana hari Minggu korang. Tadi Nelly dengan Nadia kan pergi jumpa friends kan? Habis ni doktor cakap braces ni berapa lama kena pakai ni? Kalau tak bergerak banyak, boleh cepat sembuh dalam masa 2 ke 3 minggu. Jadi, korang kena ambil alih urusan rumah semua Jangan kasih dia cuci sebiji pinggan sekalipun. Okey. Maknanya kita bertiga kena buat schedule untuk gantikan semua kerja ibu. Dengar tu, Ba. Boleh kan? Alah, kesian. Kesian lah. Ibu sakit nampak. Kesian. Kita kan ibu. Terima kasih, sayang. Syok betul kena layan macam Tuan Puteri. Sayang, dulu time saya tengok TV, baca surat khabar, baru saya teringat awak sibuk-sibuk dengan air, dengan snack. Rupanya tak ramai suami dapat kena manja macam itu. Sedap akhirnya, sayang. Kenapa cuci baju putih dengan baju yang lain? Aduh. Dah lah. Aku nak balik ni. Ada homework semua. Aku tak boleh ikut kau pergi arcade. Sekejap je. Marilah. Tak boleh lah, Syah. Aku kena ikut timetable aku. Aku mesti habiskan essay hari ni. Nanti mak aku bising. Ibu kau mesti stres pasal kes abang kau kan? Kau tak malu ke? Semua kau kerja tahu. Kalau aku, skip sekolah sebulan. Spy eye nenek cleaner tu cakap, Jana dah tak bisik-bisik pasal kita lagi. Alhamdulillah. Kalau tak, I nak kena bawa Hafiz datang sini just nak tunjukkan yang I ni dah happily married. I nak minta maaf jika tindak tanduk I tu buat you kurang selesa bila you bermula kerja kat sini. Actually, adalah sikit-sikit. Bila isteri yang meninggal, I rasa hidup I macam kosong gitu. Tapi bila I nampak you, I rasa macam ada sinar baru. Tapi I lupa. Lupa yang kita ni bukan lagi budak-budak uni. Tak boleh main-main cinta. Gosip Jana tu buat I sedar dengan malu. Kerana kepala I berserabut ni, reputasi kita berdua nyaris tercalar. Kak Ana.
I'm sorry. I dah melampau sangat. Kenapa Jana kena buat macam tu semua? Sejak Kak Ana datang, dia macam insta famous. Kenal principal, kenal VP. Kerja pula tu bagus. I tak nak kalah saingan dengan Kak Jana. Jana, kita boleh bersaing dengan sihat tau. Tak perlu nak sabun-menyabu ni semua. Sejak kita jumpa hari tu, I mula sedar yang matlamat tak halalkan cara. Kak Ana, I minta maaf. Baguslah tu. Kita tak payah tunggu beraya untuk minta maaf kan? Apa kata kalau kita rasmikan you berdua sebagai pesaing untuk sains HOD kita? Siapa menang, dia akan belanja makan. Okay. May the best woman win. Yes. B2 untuk math, A2 for English. Okey apa? Baguslah tu. Tanda yang you boleh handle secondary school. Yelah. Tapi Rina tu, result saya lagi bagus. Best student konon. Kak tahu tak, semua adik dia diorang suka. Ish, geram ah. Oh, Nadia jealous sebab Rina lagi pandai. Jealous? Please lah. Otak kita ni sama level, okey? Cuma nasib Nadia test kali ni tak bagus lah. Tak apa, tunggu nanti. Si Rina ni, di mata pandangan Nadia, tak baik ke? Tak adalah. Dia suka tolong kawan yang lemah dalam maths. Eleh, tolong sebab nak popular buat apa? Ish. Hari tu Syah ada tanya kalau Hadi malu tak pasal Abang Haris tu. Hadi rasa macam nak tumbuk dia. Oh, tapi tak jadilah. Takut masuk jail pula. Habis tu, Hadi cakap apa? Hadi cakap dengan dia, air dicincang tak akan putus. Buruk baik, dia tetap abang yang Hadi sayang. Bagus jawab macam tu. Sejak bila ni Hadi pandai cakap macam orang tua? Mama lah. Mama cakap dengan Hadi, kawan Hadi akan ejek Hadi pasal kes Abang Haris tu. Jadi Mama ajarlah macam mana nak handle. Hello. Apa? Accident? Bola tenis kena kat mata? Okey. Saya datang sekarang. Jangan bimbang puan, merah sikit je. Tadi dah buat cold compress. Tapi nanti kalau pergi klinik untuk sudah pastikan tak ada cedera serius. Tadi mata Nadia kabur sekejap. Sekarang okey. Tadi Nadia menangis ketakutan bila mata kabur. Nasib Rina pandai tenangkan dia, kan? Terima kasih Rina. Nadia ni, dia macam ibu dia. Cepat menggelabah. Cikgu, saya bawa Nadia pergi klinik sekarang. Apa-apa nanti saya update dengan cikgu. Terima kasih cikgu. Terima kasih Rina. Mari. Nasib baik budak-budak tu dah tidur. Kalau tidak, saya kena potong lebih sikit ni sayang. Lega sikit mata Nadia dah okey. Kaki awak pun tiba-tiba okey. Boleh tahan awak punya drama? Yelah, kalau saya tak buat macam gini, sampai pencin saya kena buat kerja rumah. Sayanglah. Tak ikhlas sokong saya balik kerja semula. Kita bertiga ni asyik depend dengan awak je. Sorry. Sayang tahu pun. Cuba
sayang serius bab mengemas rumah ni. Kalau ditakdirkan saya mati dulu, siapa nak jaga sayangnya pakai dan minum? Nelly dengan Nadia kan ada. Apa je? Iyalah, kalau budak-budak tu dah kahwin, ikut suami pergi luar negeri, abang macam mana? Kenapa senyum-senyum? Sayang, awak jangan nak fikir nak cari bini baru Tak boleh. Awak dah tak ada. Sorry Uncle. Haris bilang dia tak nak keluar bilik selagi Uncle masih ada dekat sini. Keras betul hati dia. Dah 2 jam aku tunggu ni. Tak apalah. Uncle balik dulu. Ni awak pas kat dia. Haris, kau dah boleh keluar. Bapak kau dah balik. Ni bapak kau pergi tadi. InsyaAllah. Semoga dipermudahkan. Haris kan anak yang bijak, baik, sejak kecil lagi. Haris kebanggaan family kita. Okeylah, Nelly angkat, ibu tengok. Tak boleh. Nadia, ambil satu telur tu pecah. Pelan-pelan. Pecah. Alah, dara. Taruh sini. Ni, ibu nak tanya. Mimpi apa anak-anak ibu ni Suruh ibu ajar buat muffin? Tak, Nadia nak kasih Rina. Kalau hari tu dia tak tolong Nadia, habislah satu sekolah tahu. Yang Nadia tu melalak. Ish, malulah. Nelly pula nak kasih dekat Ibu Rina and estate cleaner lain yang Nelly interview tu hari. Kan Ibu yang selalu cakap, orang berbudi kita berbahasa. Betul tu. Hai, sejuk tau hati ibu tengok anak-anak ibu dah belajar buat baking. Okey, apa kata lepas ni kita belajar buat rendang? Tak nak. Pa, macam bunyi orang buka pintu lah, Pa. Pa, bangun. Bangunlah. Bangunlah. Apa? Aduh. Haris? Pa. Haris cuma nak ambil dokumen dengan baju. Lepas tu keluar balik. Kau tak payah keluar lagi, Haris. Ini kan rumah kau. Kita satu family. Haris malu. Malu dengan Papa, Mama, Hadi, semua orang. Haris tak perlu bersendirian tau. Mama dengan Papa kan ada. We will go through this together, okay? Jangan keluar lagi lah, abang. Papa tak pandai main game macam abang. Boring lah abang tak ada.
apalah. Yes. Kopi dan kek ni mahal Kak Yati. Kalau biasa orang tak belanja, I tak dapat makan makanan ni. Ni mesti Kak Yati baru dapat durian runtuh ni. Kak Yati nak meraihkan kejayaan Kak Yati. Akhirnya customer rating Kak Yati naik. Daripada 3 sekarang 4. Tak lama lagi perfect 5. Wah, Tanya, akak dah ikut nasihat kita lah. Boleh terima maklum balas pelanggan. Tak gaduh-gaduh lagi kan? Tak. Kak Yati sekarang kan dah tak gaduh-gaduh lagi. Dah pandai pakai GPS. Jarang sesat. Makanan sekarang kan dia datang laju je. You nak tahu tak? Sekarang kan pendapatan Kak Yati macam wow, dah lebih daripada apa yang Kak Yati target. Happy. Sayang. Saya kena kerja lah, tak dapat celebrate lah. Sorry lah. Tak apa sayang, it's okay. Jom makan. You all bawa ibu pergi makan Nanti abah transfer, okey? And tada! Happy Mother's Day! Apa ni? Buka lah. Sayang, ini kan yang basikal yang kita nampak kat kedai tu kan? Oh, sayang, thank you. Saya appreciate awak, sayang. Kalau awak tak ada mati sayang. Awaklah isteri saya dunia akhirat, sayang. Abah ni ramah betul lah. Ijik you all Jealous. Ijik you all jealous. Papa ada satu lagi hadiah hari ibu. Papa nak ajak Mama pergi weekend cruise. Bestnya. Dah lama kita tak pergi makan angin dua orang ya, Pak. Thanks, Pak. Hadi pun nak ikut. Baru boleh tinggalkan Hadi seorang kat luar. Abang kan ada. Kasihlah Papa dengan Mama pergi second honeymoon. Anyway, Haris dapat kerja jadi legal assistant kat fintech company. Kawan Mama dari Bonda Network tolong recommend. Thank you Mama, tolong carikan Haris lubang. Lubang apa? Lubang pekerjaan lah. Kawan Mama bilang bakal bos abang tahu tentang kes abang. Tapi dia tetap nak bagi abang peluang untuk tunjukkan kebolehan dia. Haris pun bercadang nak ambil sekali lagi exam untuk jadi peguam yang bertauliah setelah 5 tahun. Haris, kau tak perlu jadi peguam kalau itu bukan apa yang kau nak, okey? Tak apa, Pa. Haris betul-betul nak jadi peguam untuk diri Haris. Makin lama Haris dalami bidang ni, makin Haris suka. Jadi, Papa tak payahlah risau. Betul ni? Betul. Terima kasih. Dah puas kita dengar pengalaman anggota Bonda Network tentang membesarkan anak. Kini masanya untuk kita berhibur. Saya akan memanggil dua ibu untuk ke depan untuk berduet. Kami ada banyak lagu-lagu, minus one ya. Dan 2 voucher seisi keluarga bermalam di hotel dekat Sentosa menanti anda. Jadi siapa yang nak menang tu, mari-mari ke depan. Nak, marilah kita volunteer. Aku naklah voucher tu. Bila lagi kita nak duduk dekat suite mahal free? Tak naklah. Malulah. Alah, malu konon. Kau lupa bila lagi kita dapat peluang bikin nombor 3 ni? Okey, tak ada macam ni. Aku janji aku belanja kau makan buffet nanti. Bolehlah, nak. Nak. Music please. Harap diorang tak off key sudah. Yalah, kan dah lama pencen karaoke.
Kalau suara Yati sumbang aku balik dulu. Sunyi hati rasanya di malam tidak berbintang, bulan bersendirian menanti pungguk idaman. Usah dilamun yang hilang membuat adik merindu. Ini abang Mat dah datang membawa penawar pilu. Tidak pada yang lain, cintaku hanya padanya. Punggukku kan menjelma kena janji yang setia. Percaya padaku ini, punggukmu berubah hati, meninggalkanmu sendiri, memburu bulan yang tinggi. Nasi lemak, buah bidara, daun selasi ku lurutkan. Hilang emak, hilang saudara, kena kekasihku turutkan. Jiwa-jiwa, labu hati, daun kesem terpisah.